mari jalan di Cameron Highland. Tapi nak pergi jalan mana eh? Haa, mari Zahir bawa set awak pergi Ship Sanctuary dekat Berincang Cameron Highland. Kenapa nama Rima ada sini ni? Eh, Rima tak ada. Ada Biri je. Haa, nama dia pun Ship Sanctuary eh. Haa, memang ada Biri je lah. Sini Biri-Biri dia memang sihat-sihat belakang. Memang jinak-jinak belakang. Awak boleh pegang lepas tu pergi makan ke dia. Lepas tu nak belabek dia pun boleh. Haa, ni ada seekor ni. Zahir belabek ke dia pasalnya dia tak terkenyai. Lepas dia nak makan. Orang lain nak makan juga. Next kita pergi pula Cameron Adventurous ATV and Safari. Sini macam-macam aktiviti awak boleh buat. Nak boleh naik ATV dan macam-macam lagi. Tapi hari ni saya tak senang ATV. Saya nak pergi satu tempat viral. Hot tempat orang bersahur sangat. Perjalanan mengambil masa lebih kurang 5 minit. Ah, kita naik jeep ah, kita naik jeep. Naik kok bukit-bukit ni. Oh, mencabar sungguh jalan dia. Mencabar macam jalan menuju ke hati awak. Aduh. Dalam masa duduk naik jeep ni kan, boleh masa ni awak nak healing-healing kau sambil kata menikmati pemandangan ladang teh keliling kita ni. Ah. Lepas hampir 5 minit kita naik jeep dengan lalu kot jalan berdeku-leku tadi. Ah, kita sampai ke tempat ni. Ah, tempat ni agak dapat sehuruh sangat ni. Tempat orang ambil gambar. Sini memang comel lah kalau awak nak ambil gambar kau. Lepas tu awak nak OOTD kau. Oh, kata. Memang comel sangat-sangat sini. Lepas tu pula dia punya bayaran hanya RM5 sahaja untuk kita naik buah ni.